Hello. Okay. First attempt. Si orang laki bini. Okay. Mami pas Tomia. Okay, kami ada. Mami pas Tomia. Dan first. Pas Tomia. Okay, kami mula. Okay. One. Don. Kerasa juga. Enggak. Ada budak mengacau, cuman aneh. Kerasa pas. Let's set first. Okay. Iklan. Okay. Alright. Kami mulai sudah. Okay. 1, 2, 3. 1, 2. Alah. Kondem sudah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, saya surrender. Surrender sudah ada. Gimana nih? Okay, try again. Baru berapa kali saya bikin itu? Cuma 5 kali, tiato. One. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 19. Ada. Yang bini awal lo lagi kalah. Pada tadi macam mana? Anak terkantut, macam mana tu? Aduh. Punya. Celaka terumput masuk mulut ya. Okay, teruskan. Sure. That side of paper. That side. Go. That side. Okay, iklan dah. Baru 19. Siapa? 8 gitu. Udah aja.